Selamat malam dan jumpa lagi di Marawitis Channel YouTube. Baik, sebelum saya nak mula dengan review banknote dan shilling yang saya ada hari ini, saya sekali lagi ingin berkongsi sedikit idea dan pendapat berkaitan situasi semasa kedudukan ringgit dan pertukaran semasa di negara kita. Baik, hari ini sebabnya kalau saya lihat, saya sebagai rakyat, kadar pertukaran yang nampak berbanding dengan dolar USA ini dalam 1 dolar Amerika bersamaan dengan 4.28 ringgit Malaysia. Baik, ini menunjukkan kadar peningkatan yang cukup baik. Setakat ini saya lihat hari ini adalah yang terbaik lah, 4.28. Sebagai seorang rakyat, kadang-kadang kita sering melihat apakah kritikan dan sebagainya terhadap negara dan sebagainya. Kalau bagi saya melihat mengapa sejak Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri yang ke-10, kalau kita lihat daripada sejarah buruk kadar pertukaran yang telah menjunam sampai kepada RM4.75 itu, boleh naik sehingga RM4.28. Sebenarnya ini, adakah kita fikir kadar pertukaran ini yang semakin tinggi ini adalah daripada faktor semula jadi ataupun daripada ada usaha? Bagi saya rasa ini adalah satu kejayaan, kerana tanpa usaha daripada pihak kerajaan, tanpa keyakinan daripada masyarakat antarabangsa, dunia luar terhadap kepimpinan negara, tidak mungkin kita mencapai kadar pertukaran yang boleh bertambah baik sebagaimana yang saya lihat hari ini, sebanyak 1 dolar Amerika bersama RM4.28. Dan juga kalau kita lihat daripada pentadbiran yang terdahulu, yang kita lihat kenapa duit Malaysia ini boleh menjunam kepada RM4.75, itu juga bukanlah berlaku secara semula jadi. Mestilah ada sesuatu yang tidak kena, dan kemungkinan kerajaan yang sebelum ini tidak dapat menaikkan semula kadar itu kerana ada sesuatu perkara yang mungkin bagi rakyat kita dapat lihatlah. Kalau kerajaan itu mempunyai sedikit usaha yang tidak berapa betul, usaha yang ke arah kegagalan, ekonomi yang tidak berkembang, kadar pekerjaan yang kurang dan sebagainya, memanglah itulah yang berlaku pada sebuah negara. Kita lihat apabila keadaan ekonomi yang semakin jatuh, biasanya diikuti dengan kadar tukaran yang semakin rendah. Itu saja yang dapat saya lihat secara yang mudah bagi rakyat. Kerana kalau kadar pertukaran yang boleh jatuh kepada 4.75 itu, mesti mempunyai satu sebab yang tertentu kepada kerajaan dan negara kita pada masa tersebut. Dan kalau dinaik pada masa hari ini, setelah lebih kurang 2 bulan Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, pun mempunyai satu alasan yang munasabah dan bukan berlaku secara alami atau semula jadi. Itulah yang boleh kita fikirkan bersama sebagai rakyat. Bolehlah jadikan sebagai satu kayu ukur, ataupun boleh kita jadikan sebagai panduan untuk melihat keberkesanan pentadbiran sebuah negara itu. Semoga negara kita semakin maju dan boleh mencapai satu keadaan yang lebih baik daripada apa yang kita ada hari ini. Sekian saja. Terima kasih.